macam ni lah. Ini dah macam bowling kau kerja ni ni. Dah macam bowling je tu dia. Assalamualaikum. Sorry kan kejap lagi kalau saya masuk dekat dalam ni lag tau. Okey, maafkan saya lah kalau lag. Bawa keluar lah, tinggal kat luar ni. Ni saya okey. Makanan nak dalam. Nak ambil biskut. Tak biskut. Oh, biskut. Lepas tu botol ambil lah air curah eh. Kacau ke ni tak boleh. Mana boleh. Ke tanah. Tanah. Tak dah bocor eh. Biskut. Cak ayam botol je. Cak ayam botol je. Dia terentak kan. Dia sorry guys. Tadi dalam gulek sikit. Maafkan kami. Dalam gulek. Nak buat apa? Kat bulan malam cantik terang. Air pecah yang buat air pecah. Ha, lain dia kat dalam gua. Betul? Nak biskut je. Ha, ni nak buka ni. Oh, ni tali banyak tinggal atas eh. Tak ada, tak ada. Ah, tak ada. Dia siapa tu simpan. Nak, nak masuk ni. Oh. Nak masuk lah. Apa nama ni? Nak buka. Buka. Belum buka. Oh, buka. Ya, ya. Belum. Itu kalau ada botol kosong tu ustaz, masukkan botol kosong pun cara tu ustaz. Ya juga eh. Oh, botol kecil kan. Pun ada boleh buat ni. Cucuk dalam beg. Tak, dalam beg saya ada, dalam beg saya ada. Dia tutup balik. Tutup tak ada. Dia mungkin tu yang tu kot terbuka. Dah habis dah ustaz. Merah ni minum sikit. Aduh. Saya rugi, ambil sikit. Botol tak bocor. Dia gas tekan ni. Tadi tu bel kali dua nombor. Oh. Itu kan dapat tangkap tu tangkap ada tahu lah tu. Tuan tadi tu macam eh. Tuan tuan ni. Dia bukan wanita. Sebab tak muncul lah tutup tu lah tadi. Tutup dia kan. Tutup dia tak? Tutup itu buka ni. Aduh. Tak, kita nak pergi ke jalan gua tu burung. Lalu ikut nama. Ha. Jalan dalam eh? Ha, jalan dalam. Okey. Awak nak bawa saya buat? Tak kisah. Ha, saya bawa boleh awak pegang lah. Tak ada hal. Beg ni. Ha,
apa siapa yang ada. Saya Ustaz Aiman ah. Tak ada, tak ada. Nampak. Tak nampak. Saya Ustaz Aiman Denny Lang. Mana jalan ni senang? Kanan ni. Lagi ni. Pulau Tubuh. Ha. Pulau Tubuh. Jahang Terong. Kanan ni. Ha. Wah, kiri. Wah, kanan. Cakap tu abang acap tu. Tengah pegang ni. Tengah pegang ni. Tengah pegang senapang ni. Itu saya selalu tanya banyak kali. Kita biar dia ke, itu apa yang dia rasa kan. Saya tanya dia banyak kali.
apa dah lewat malam ni? Kerja apa lewat malam? Hari ni abang tak kerja, abang cari acap ni. Dah habis ke belum lagi? Dalam 10 langkah ni PTO box tu eh. Alright dah. Nanti aku beritahu korang lah. Abang Danny okey sampai tu saja. Berapa orang malam ni? Malam ni 3, 6 dalam 6 orang lah. Maybe ada tak main. Saya bantai tidur sampai pukul 12. Tak apa, saya tidur sampai pukul 11. Saya tidur sampai pukul 11. Lepas tu saya bangun lah. Bangun tu saya terjaga balik lah. Saya tidur waktu malam juga. Kalau saya tidur pukul 5, 5 sampai 10 malam juga kan. 5 sampai 11 pun malam ya.
malam ke gua terpuruk. Jangan laju sangat bahaya, tapi nak cantik kan. Jalan nak kata cantik tak apa cantik lah. Biasa-biasa ni jalan kampung lah. Ni yang Gopeng Club 4. Kemah ke ni? Ni yang popular ni. Kesianlah aku tengok kau pegang itu. Penat dia aku tengok pegang. Macam ni rasa ikut seraman. Sama pagi semua sama pagi. Entah apa yang entah. Tengah bawa kereta laju je. Mana dia laju. Dia bawa slow ni. 20 tak sampai ha. Nampak? Saya tak tekan minyak. Saya bagi dia jalan sendiri je. Tapi macam ni pun dah rasa laju kan. Aku tak tekan minyak. Sama-sama. Okay, sama-sama. Mana yang kerja boleh tidur. Video ni saya tak padam lah. So korang boleh lah tidur. Kesian korang nak tunggu lama-lama kan. Penat korang. Pagi bawa esok pagi. Salam menuju ke mana ni? Jauh. Betul perjalanan.
Ini adalah trek acap lari juga ni, mengala ke Kota Burung trek ni. Hai, halo semua, selamat malam. Maafkan saya guys, saya terlag tadi. Oh, buka pun ni. Saya terlag tadi, maafkan saya. Hello, hello. Yuhu. Beti lambat Ustaz. Lambat ni? Boleh buka. Boleh boleh ya, parking cincai tak ada orang lalu pun. Cakap dengan dia. Jangan betul duduk. Mati-mati ya? Oh ni tak boleh, ni tak betul. Beti ni tak boleh Ustaz. Ustaz kena ambil beti yang ada kepala. Faham maksud saya? Beti ada kepala? Alah ni tak ada. Tak ada kepala kan? Ambil lagi satu torchlight. Beti ni tak ada kepala. Dia kena ada kepala depan ni. Ha, mana tu slide yang kat dini? Pakai kat dini ni. Yang ada satu saya bagi tu. Ni. Ha, ni tak hidup. Ha, tu hidup itu boleh pakai ni. Nah, usap ni masuk bateri ni. Buka. Okey, masuk kan. Tu. Ha, okey je. Banyak ke? Tak boleh terlepas ni. Boleh ya? Tadi botol air lupa kan? Lupa air saya ni lupa. Bawa eh? Dah. Itu air minum Ustaz. Eh dah bawa? Nak bawa tak? Eh tak, saya nak minum. Kita kita lepak sini Ustaz. Okey. Kita ah kita cicil kat sini. Relax sini. Nanti ayat gigit je. Saja bagi tak mengantuk. Eh geng, if kalau korang mengantuk, korang boleh tidur. Kita orang ni memang masih mencari arah tuju. Tak, kita lepak sini. Air sirap ke tu? Teh. Tak mengantuk. Kita orang dah minum kopi. Serius lah.
Nak singgah sat, nak singgah. Singgah ke mana? Penat juga saya nak pegang benda ni. So saya tahu. Kat bawah lah eh. Saya taruh kat bawah kejap eh geng eh. Penat lagi nak pegang. Saya taruh kat bawah kejap geng eh. Ah, ustaz boleh pegang. Ustaz mana? Ni ada saya kat sini. Ah ni left eh? Ah ni tengah left. Ustaz apa khabar? Sehat? Alhamdulillah saya sehat walafiat. Masih diberi kesihatan oleh Allah dengan berkat doa-doa antum semua. InsyaAllah. Sejuk tak di sana? Sejuklah sini. Sini kabur sikit sini. Hati-hati guys. Semoga dengan lindungan Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Semoga dimurahkan Ustaz Ustaz dengan tim semua. Amin. Mudah-mudahan doa dari berkat doa antum semua di sana. Gua Tempurung betul? Ni di Gua Tempurung. Tak nampak eh. Malam ni sebab. Amin. Memanglah sejuk. Oh, pagi rasa macam dekat kutub selatan. Tahu, ya betul. Tapi tak sesejuk manalah. Nak kata sejuk memang sejuk. Memang sejuk. Ustaz, hati-hati di situ. Baik, insyaAllah. Ustaz, kenapa tidak panggil baju TV datang Malaysia? Ustaz, kenapa tidak panggil Bajul TV datang Malaysia? Bajul? Siapa Bajul tu? Ini berapa orang mencari? Ada 5 orang. Allahu Akbar.
tim YouTube dari Indonesia nama Bajul. Oh iya ke? Saya tim YouTube, maknanya YouTuber Indonesia yang saya kenal satu lah, Atta Halilintar. Itu saya kenal. Ada kolam sungai kecil je kan, betul? Ni paya ni. Paya. Paya. Angah mana ada? Ustaz hati-hati, amin. Mudah-mudahan. Ambil kayu tu. Hmm? Ambil standard. Apa dia? Ambil standard. Standard. Ambil. Oh, tak payah. Pegang ya. Ah, pegang dulu. Ustaz, nanti saya bertanya untuk sekiranya Ustaz boleh mengobati anak OKU saya yang kena urat saraf. Saya tak pandai. Bagi yang mengobati saya tak pandai. Carilah ajak Ustaz. Kita sedang berusaha untuk mencari. Namun belum terjawab. Belum dapat. Itu adalah dari Allah. Ambil dia baca Yasin ni, kita boleh dengar dia mengaji kan. Allah sedap Ustaz. Bro minta sam'an, rasanya nak nampak acak. Ya Allah Ustaz, bro minta sam'an kena rasuk. Tanya jin kalau nampak acak. Oh ini salah ni. Minta sesuatu kena rasuk. Nampak acak. Buat apa kita tanya dekat jin? Mana boleh kita tanya kat jin? Ustaz, tolong buat Yasin Ustaz. Boleh, boleh. Ni bagi saya pegang tak lah. Nak stand tak? Tak apa, biar lah. Biar pegang je. Saya bagi pegang lah. Okey. Bro, minta someone kena rasuk. Tanya jin tu kalau cakap acap. Okey, minta maaf eh. Ni saya nak cakap awal-awal. Awak nak tahu tak? Kalau jin tu penipu. Itulah perkara kurafat. Awak suruh dia masuk dalam badan orang. Sah-sah dia menipu. Lepas tu awak pergi percaya pula dekat jin tu. Memang tak jadi apa lah. Saya ada tengok live baju menampakkan jin nugul macam nyata tapi tengok macam was-was. Oh iya ke. Itu bagi saya lah. Tak jual, tak jelas suara dia. Okey, macam ni. Okey. Bila awak ambil jin tu masuk ke dalam badan awak, seumpama awak minta tolong daripada jin tu untuk membantu awak, sedangkan kita tidak boleh minta pertolongan daripada jin. Apabila kita minta pertolongan daripada jin, jin tu akan jadi lebih bongkak dan angkuh. Faham tak? Ini bagi saya lah. Kalau tak betul tu terpulang pada awak lah. Lepas tu sedangkan kita tahu jin tu penipu, kita pula masukkan dalam badan orang, dah kita-kita saja kena tipu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzir qawman ma unzir abauhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-azqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim sadaqan.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا طيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما
حملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Okay, dah habis baca, barulah saya boleh bercakap. Ni saya nak bagi pesan sikit lah eh. Dia kata korang mencari tapi korang live bagi satu dunia nampak. Saya memang nak bagi satu dunia nampak yang kami tak pernah berhenti mencari Muhammad Ashraf yang hilang. Dan kami sangat berterima kasih kepada warga-warga YouTube yang selama ni banyak menolong dan membantu kami. Okey, kerana live macam ni kami dapat orang-orang yang baik yang sanggup datang daripada Johor untuk membantu kami, daripada Perak datang sini, daripada Aceh datang sini jauh-jauh untuk membantu kami dan disebabkan live ni. Dan kalau anda rasa live ini mengganggu tumpuan hidup awak, awak boleh keluar daripada live ni. Okey, saya dah boring nak dengar benda tu. Saya minta maaf kalau saya terkasar bahasa. Okey, saya dah boring dengar. Masuk je dalam live saya, cakap acah-acah cari acap, tapi live. Saya rasa live itu tak pernah salah. Okey, kalau awak ambil satu-satu apps, tak kisahlah YouTube ke Facebook ke Waimah apa benda sekali apps, kalau awak berbuat benda yang baik maka baiklah jadi dia. Okey, tolonglah berfikir positif sikit. Okey, jangan hanya mengecam. Sorry to say lah, sebab aku tengok ramai yang tukang kecam. Aku cuma cakap macam tu lah. Satu je lah aku nak siatkan dekat korang. Aku harap tak akan pernah terjadi kepada keluarga korang. Tapi apabila berperangai macam tu, jangan terkena dekat batang hidung korang sendiri lah. Okay, ini aku nak nasihatkan kau lah. Tak kena tak rasa bro.
Pasal tak kena tak rasa. Bila kau tak kena kau tak rasa, kau boleh cakap macam-macam bro. Okey, besok kalau kau kena baru kau tahu macam mana rasa dia bro. Okey. Ha, ni aku nak bagi nasihat jelah eh. Ha, bagi tahu je. Okey. Ha. Fikir-fikir sendiri lah eh, fikir-fikir sendiri. Kita ada akal, Allah tu bagi akal lah untuk kita berfikir tau. Bukan Allah tu bagi akal untuk mengecam sesama umat dia. Tak. Okey. Ni aku nak beritahu lah. Just nak kongsi je lah. Kalau aku rasa tak boleh terima apa aku cakap, itu terpulang pada kau. Alright. Ha, itu terpulang. Okay. Ha. Kalau rasa ilmu tinggi, alhamdulillah bagus kau ada ilmu. Maka kau datang jumpa bantu kita orang. Bukan bila kau ada ilmu kau cakap, ah, brother saya ada ilmu. Ilmu kau tipis, kau nak datang sini cari tak payah. Aku ilmu tinggi. Tak payah brother. Kalau lu ilmu tinggi, datang sini. Bantu orang yang tengah susah. Okay. Ha. Pakailah kepala sikit. Kepala otak tu pakai sikit. Ha. Jangan sampai power bank ni melekat dekat dahi. Okay dah, cukup tu. Dah, nak pegang-pegang. Dah. Otak dia macam king. Ha, tu pasal. Bagi abel lah. Bagi kijau abel pula. Putih besok. Putih. Putih eh. Bagi abel. Ya. Allah Abang. Kat mana? Meri. Meri tan. Oh, kat mana? Tadi dah pergi dah. Dah balik dah. Kau pergi mana, Cik? Kau pergi? Sepupu kau kahwin? Sepupu kahwin. Kat Teluk Intan? Ha. Tadi dah macam penat bagi minggu hari-hari lah. Tapi ni tak boleh Ingat kalau dah bebek susah nak stop. Tak adalah bukan panas. Saya bagi nasihat. Panas lain. Itu nama dia bagi nasihat.
satu batang pokok untuk mati. Sekejap, eh. Saya, guys, saya end live dulu. Kejap lagi saya live balik, eh. Okay, assalamualaikum.